Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sulfati lima ughliqa wal khati lima sabaqa wa nasil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamal 'arsika wa malaikatika wa jamil khalqika anta Allahu la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka rasul. Allahumma yassir wa la tu'assir wa abni bil khair. Amma ba'du. Sa'adatul kurma wal fudala, para imam, bilal, pegawai tadbir agama daerah, ahli jatuhan kuasa Masjid Makmuriyah, seterusnya para ibu bapa, jamaah solat subuh yang dirahmati Allah. Kita awali perjumpaan kita di awal pagi hari ini dengan umbul kitab. Seperti biasa kita hadiahkanlah kalimah thayyibah ini terhadap ayahanda bunda kita, suami isteri, anak anda, saudara-saudara kita dan guru-guru kita yang telah kembali ke rahmatullah mendahului kita. Mudah-mudahan mereka dirahmati Allah. Dan kepada saudara-saudara kita, keluarga kita yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan, dan yang mempunyai masalah mudah-mudahan diringankan beban itu. Dan kepada mereka yang masih melalur, ya belum bangun, mudah-mudahan cepat bangun dan solat subuh. Mudah-mudahan Allah berkati dan rahmati. Ila hadhihi niyyah bi barakatil suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jemaah yang Allah sekalian, sama-sama kita melafazkan alhamdulillah, tanda kita syukur kepada Allah SWT yang memberi kita rahmat dan nikmat yang terhingga, hingga kita dapat solat subuh berjamaah semata-mata kerana kita sebagai hamba Allah, dan kita berharap pada Allah, memohon pada Allah amal kita yang sedikit ini Allah terima. Allahumma amin. Jadi saya diminta untuk menggantikan tempat yang berkenaan. Jadi tajuk yang masih lagi saya bincangkan ialah tentang syaitan itu, ya. Syaitan, makhluk halus yang jahat, tak nampak tapi dia nampak kita. Itu yang susah, ya. Dia ramai, kita sedikit. Itu sebabnya kita suruh ta'awud, ya, minta lindung daripada syaitan yang kenerjam. Jadi diterangkan dulu bahawa musuh dan kawan setan itu ada 5. Dia punya musuh ada 15 dan kawan setan itu ada 10, ya. Jadi kedua jenis manusia itu adalah semuanya wujud dalam manusia, dan tiap-tiap satu itu berlawanan dengan yang lain, hingga payah untuk kita ukur bagaimana jauh dan dekatnya, kerana alat ukur hanya mampu menghitung benda, tetapi beza, ya, antara dua makhluk ini bukan dipisahkan oleh benda, tetapi dipisahkan dengan iman. Jadi iman yang membedakan di antara musuh dan kawan syaitan itu. Iman itu hanya boleh disebut tebal dan nipis.
iman manusia ni ada baik ya daripada malaikat. Malaikat tu setara saja, tapi manusia ni kalau rajin beribadat dekat dengan Allah, dia tebal. Kalau tidak, dia lupa, dia nipis. Dan itu masih elok. Tapi kalau wal'azubillah, kalau iman itu terhapusnya, ini banyak sekarang ini senang saja, terutamanya ya orang-orang yang bijak pandai ini dari segi agama, tetapi baca buku saja, tak ada berguru. Dia jadi mengatakan hadis tak ada ya. Kerana Quran sudah ada, jadi hadis tak perlu. Wal'azubillah ya, yang sekarang ni masih lagi dalam polemik ya di surat-surat khabar. Semua kita tahu bahawa dari dua kumpulan yang berasingan inilah kita berada di salah satu kumpulan. Mudah-mudahan kita dalam yang ada iman itu. Sama ada kita berada di kumpulan pertama, yakni musuh iblis, atau kumpulan yang kedua, yakni sahabat iblis. Iblis itu maknanya pun ablasa. Ablasa itu maknanya dia ni putus asa kan. Putus asa dari rahmat Allah. Itu sebabnya kita jangan putus asa. Kalau kita mohon pada Allah, jangan sekali-kali kata saya punya doa tidak dikabulkan itu. Jadi kita suuzon dengan Allah. Ya, sama ada Allah nak beri tak beri itu urusan Allah. Ya, kadang tak dapat, kita dapat doa kita itu, tapi mungkin besok ya untuk cucu cicit kita gitu. Itu punya Allah. Kerana Allah Ta'ala tahu kalau saya bagi hari ini, mungkin dia akan rosak gitu. Jadi ditangguhkan. Kalau kita berada di kumpulan kedua, yakni menjadi sahabat iblis, maka hendaklah kita mencari jalan keluar yang selamat. Mintalah pertolongan Allah. InsyaAllah Allah SWT akan menolong kita. Perbanyakkanlah mengingati Allah. Itu satu syaratnya. Yang pertama, biarkan ingat Allah dan kita ikhlas. Ikhlas begini ya. Ada orang tu tanya bagaimana contoh ikhlas. Dia beri gambaran senang saja kata dia. Kalau di dusun ataupun di qaryah ataupun di kampung, orang itu kalau nak kenduri ya, ada pekewah kata orang Jawa ya. Pekewah tu maknanya kenduri apa-apalah. Dia rajin bercampur serawungan ya. Dia datang masjid, datang surau. Selepas kenduri tak nampak terus. Di antara itu yang tak ikhlas. Ya gitu. Itu kata contoh dia kata. Selain daripada menunjuklah aja gitu. Wal'azubillah, kita tak mau dalam situ ya, kerana kita melakukan sesuatu kerana Allah. Walau di mana sekalipun kita berada, kerana dengan mengingati Allah sajalah kita dapat selamat dari tipu daya iblis dan konco-konconya. Orang Melayu kata kuncu-kuncunya, orang Jawa konco-konconya, korin dia tu, sahabat dia, bala dia. Kalau orang Jawa kata bolone, ini bala tentera lah ya. Kerana mengikut firman Allah SWT dalam surah Al-Zuhruf ayat yang ke-36 dan 37, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa may ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyad lahu syaitanan fahuwa lahu qarinun wa innahum layasudunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Orang-orang yang berpaling daripada mengingati Allah, dia tak sembahyang lah, tak zikir pada Allah, maka mereka itu kamu pertemukan mereka, yakni bersahabat dengan syaitan, dan syaitan itu menghalangi mereka dari menempuh jalan Allah, yakni agama Allah, sedang mereka ingat bahawa mereka mendapat petunjuk yang sebenarnya. Padahal tidak ya. Jadi kalau kita lupa Allah, syaitanlah yang menjadi rakan qaribnya.
Apabila itu sebabnya syaitan itu, iaitu iblis, dia putus asa, syaitan itu dia menjauh diri, mengasingkan diri. Itu yang dikatakan nama syaitan itu. Apabila manusia tidak mengingati Allah dan selalu sahaja melanggar dan juga menganjurkan kejahatan dan kemudian dan kemudaratan kepada manusia, sedangkan pada anggapan mereka bahawa mereka adalah golongan yang benar dan golongan yang baik, mereka tidak mengetahui bahawa mereka adalah golongan jahat yang menjadi sahabat syaitan. Sedangkan menjadi sahabat syaitan itu satu-satunya yang amat buruk ataupun jelek menurutnya. Dan sekali hal ini dijelaskan dalam Al-Quran dalam surah An-Nisa ayat yang ke-38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yakunish syaitanu lahu qarinan fasa'a qarina. Itu yang dikatakan qarin. Kata bumuh-bumuh itu ada qarin dia ya. Dia punya sahabat itu. Apabila seorang manusia telah berkawan dengan syaitan, berkawan dengan syaitan, maka itulah dia seburuk-buruk persahabatan dan amat jahatlah sahabatnya itu. Syaitan itu tidak baik, tapi semua jahat. Ya, termasuk iblis tadi. Kalau tidak, ya dia diampunkan oleh Allah dosanya, tetapi disuruh sujud hormat, ya bukan sujud menyembah. Sujud hormat kepada anak Adam pun dia enggan. Jawabnya kata dia, semasa Adam hidup kami tak mau sujud, apalagi dah mati. Kan sombong macam itu. Kemudian ayat yang lain Allah dalam surat yang lain ya. Dalam bukan ayat tapi itu hadis Nabi ya. Hadis Nabi riwayat Imam Abu Daud radhiyallahu anhu. Ma min salasatin fi qaryatin aw badwin la takunu fihi sholatu illa stahwadha alaihimus syaitanu fa alaika bil jamaati fa inna ma ya'kulu dhi'bu minal ghanamil qasiyati. Di mana-mana ada 3 orang sekurang-kurangnya yang mendiami suatu qaryah atau kampung yang tidak mendirikan mereka itu akan solat berjamaah, melainkan syaitan itu telah memerintah atas mereka. Jadi dia jadi memerintah manusia. Oleh kerana itu wajiblah atas mereka mendirikan solat berjamaah, kerana bahawasanya serigala atau harimau tidak akan memakan atau menangkap kambing yang banyak, akan tetapi mana yang terpisah daripada kawannya itu ditangkap. Ini perumpamaan ya, kalau orang tu tak mau berjamaah dia sendiri, setan tangkaplah. Jadi bala kita. Hadis ini jelas dan terang sekali di mana pentingnya solat berjamaah bagi sesuatu qaryah atau kampung. Ini adalah ubat atau penawar yang paling mujarab. Sekali itu mengelakkan dari gangguan syaitan dan iblis. Jadi itu saja dapat sampaikan. Mudah-mudahan memberi manfaat pada diri saya dan tuan-tuan para jamaah yang dirahmati Allah. Dan kita akhiri dengan tasbih khutbatul majlis dan surat asri, dan kita berharap, kita mohon pada Allah ibadat kita yang sedikit ini Allah terima. Allahumma amin. Subhanakallahumma bika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.